Yanına mı çıkalım? Daha iyi baktı. Masukkan telur sebiji-sebiji. Make sure masukkan telur 1 biji. Satu tablespoon baking powder ataupun tepung naik. Satu tablespoon bubbly. Satu teaspoon bicarbonate soda. Satu direction. Masukkan jus oren dan zest.
Satu direction. Sini. Masukkan tepung. Pasang. Oleskan. Oleskan batu ke dalam cukup. Letakkan kertas ke dalam kacang. Masukkan adunan ke dalam kacang. Rasa dah. Okey, jom masak. Dengan suhu 160 darjah Celsius selama 40 minit. Kalau macam tu ya adalah rakyat putri kamu ya. Ya, itulah saya. Saya merasa bangga sangat. Saya tak percaya kita berada di bawah permukaan pula. Jadi, dari mana datangnya tanah dan udara? Kami telah bawa tanah ni dari bumi. Dan udara ni diperbuat daripada ais bulan. Ais... Jangan risau. Mereka ni datang dari... Dan adakah asal bulan? Semua bersiap sedia. Thank you.